Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Nodalila Syafiqah binti Muhammad Fitri Nombor metrik 300622 Selaku ketua kumpulan bagi kumpulan A14 Berdasarkan kajian individu yang dilakukan oleh 5 orang ahli kumpulan dalam kumpulan ini Kami memilih dua daripadanya iaitu Tajuk isu penguasaan bahasa dan kemahiran berkomunikasi komunikasi Dan isu kemiskinan di negara Malaysia Faktor pemilihan isu yang kami pilih ialah isu penguasaan bahasa dan kemahiran berkomunikasi. Kami memilih isu ini kerana ia sangat penting dalam kehidupan pelajar universiti, terutamanya dalam masyarakat majmuk seperti di Malaysia. Jadi penguasaan bahasa memudahkan interaksi antara kaum dan membantu dalam pembelajaran serta menjadi kelebihan utama apabila memasuki alam pekerjaan. Selain itu, kemahiran komunikasi yang baik juga dapat meningkatkan keyakinan diri dan membina hubungan yang positif di kalangan pelajar bagi perspektif sosiologi pula um, budaya dilihat sebagai cara hidup yang merangkumi nilai kepercayaan dan amalan yang dikongsi oleh masyarakat mengikut Gates, Krober dan Clarkon serta E.B. Tider Bahasa pula adalah elemen penting dalam budaya kerana ia memudahkan penyebaran dan pewarisan budaya dari satu generasi ke generasi lain Ahli sosiologi seperti Schaefer dan Thompson dan Hiki menekankan bahawa budaya membimbing tingkah membimbing tingkah laku dan pemikiran masyarakat manakala penguasaan bahasa dan kemahiran komunikasi membantu mengekalkan perpaduan dan keharmonian dalam masyarakat majmuk. Jadi faktor pemilihan isu yang kami pilih ialah isu kemiskinan kerana ia masih menjadi masalah utama di Malaysia walaupun kadar kemiskinan telah menurun sebab kemiskinan memberi kesan besar kepada kehidupan individu dan masyarakat. Uh, terutamanya dari segi akses kepada pendidikan, pekerjaan dan kesihatan. Selain itu, jurang pendapatan antara kaya dan miskin menjadi semakin ketara, menjadikan isu ini sangat relevan untuk dikaji dari sudut sosiologi. Bagi perspektif sosiologi pula, dari perspektif sosiologi, kami menggunakan dua teori utama. Yang pertama ialah teori Structural Functionalism uh, daripada James M. James M. Henslin yang melihat kemiskinan sebagai elemen yang membantu mengekalkan kestabilan masyarakat. Contohnya dengan menyediakan tenaga kerja untuk pekerjaan tertentu. Yang kedua ialah teori kritis oleh Robert Heine yang menekankan kemiskinan berpunca daripada ketidakadilan, struktur sosial dan pengagihan sumber yang tidak adil. Jadi kedua-dua teori ini membantu kami memahami kemiskinan sebagai isu sosial, isu sosial yang kompleks dan memerlukan penyelesaian menyeluruh. Terdapat dua pengetahuan baru tentang kajian di dalam kumpulan kami Yang pertama adalah isu penguasaan bahasa dan kemahiran berkomunikasi Kemahiran bahasa merujuk kepada kemampuan seseorang untuk berkomunikasi secara berkesan sama ada secara lisan atau penulisan. Yang kedua adalah latar belakang budaya dan sosial memainkan peranan penting dalam menentukan pilihan bahasa dalam komunikasi Selain itu, pengaruh budaya luar seperti budaya barat turut mempengaruhi gaya pertuturan pelajar terutamanya melalui penggunaan bahasa Inggeris Yang seterusnya adalah isu kemiskinan di negara Malaysia Kemiskinan merupakan fenomena sosial yang sangat kompleks, bukan sahaja melibatkan kekurangan kewangan tetapi juga ketidakupayaan untuk mengakses pendidikan berkualiti, perumahan selesa dan penjagaan kesihatan yang mencukupi. Yang kedua adalah peluang pekerjaan tidak stabil dan bergaji rendah, menyukarkan penjanaan pendapatan yang mencukupi dan secara langsung menyumbang kepada isu kemiskinan di negara Malaysia. Dalam tugasan individu yang kami jalankan, terdapat kelebihan, kekurangan dan represi uh, antaranya bagi isu penguasaan bahasa dan kemahiran komunikasi Kelebihannya adalah penguasaan bahasa dan kemahiran komunikasi ini Bukan sahaja alat teknikal Tetapi berfungsi sebagai mekanisme sosial Yang menyatukan pelajar dari pelbagai latar belakang budaya Bahasa Inggeris sebagai medium komunikasi utama Mencerminkan fungsi sosialnya dalam mewujudkan keharmonian Sebab bagi kekurangan pula Kekurangannya adalah dalam menekankan faktor psikologi individu seperti rasa malu, ketakutan, berkomunikasi atau kecenderungan peribadi yang juga mempengaruhi kemahiran komunikasi. Refleksi pula, perspektif uh, sosiologi ini dapat memahami fenomena sosial secara sistematik terutamanya dalam mengenal pasti pola sosial dan fungsi komunikasi dalam masyarakat berbilang budaya seperti di universiti. Antara kelebihan tentang tugasan isu kemiskinan di negara Malaysia adalah ia sangat penting kerana membantu mengenal pasti punca sebenar kemiskinan seperti ketidakseimbangan pembangunan wilayah dan tahap pendidikan yang rendah. Kelebihan utama kajian ini juga dapat meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap jurang sosial yang masih wujud dan mendorong penyertaan pelbagai pihak dalam usaha menangani isu kemiskinan secara menyeluruh kekurangannya pula adalah walaupun kajian tentang kemiskinan di Malaysia ini sangat berguna tetapi ada kekurangannya seperti salah satu data yang digunakan tidak cukup dan tidak mewakili semua golongan. Selain itu, terdapat juga kajian yang bersifat umum dan tidak mengupas isu secara mendalam. Menyebabkan cadangan yang dikemukakan kurang praktikal dan dilaksanakan pada peringkat masyarakat. Refleksinya adalah, melalui kajian ini, kami mendapat banyak pendedahan tentang realiti kehidupan golongan miskin di Malaysia. Sepanjang proses perbincangan dan pembangunan tugasan ini, kami sedar bahawa isu kemiskinan sangat luas dan melibatkan pelbagai faktor seperti pekerjaan dan juga kosar hidup. Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Syazunihani binti Muhammad Sharifudin dengan nombor matrik 301451 akan menyatakan kelebihan, kekurangan dan refleksi terhadap kajian yang dilakukan oleh saya Kajian ini memberikan kesedaran kepada masyarakat tentang kesan serius penjara yang terhadap anak khususnya dari segi emosi, sosial dan akademik penggunaan kaedah pemerhatian sebenar menjadikan dapatan lebih realistik dan menyentuh pengalaman sebenar Selain itu, penerapan teori sia lagi seperti teori konflik dan interaksionisme simbolik menjadikan kajian ini lebih kukuh dan berasaskan ilmu Namun, terdapat beberapa kekurangan yang dapat diperoleh daripada pemerhatian yang dilakukan. Antaranya, pemerhatian yang tidak formal boleh menjejaskan ketepatan dapatan. Kajian ini juga tidak disertakan dengan data kuantitatif yang kukuh dan hanya tertutup kepada masyarakat Melayu tanpa perbandingan yang lebih luas. Antara refleksi yang dapat dibuat, perceraian dapat memberi kesan jangka panjang kepada anak-anak dari segi emosi, sosial dan identiti. Ia bukan sekadar isu peribadi tetapi isu sosial yang perlu ditangani bersama oleh keluarga, sekolah dan masyarakat. Sekarang saya akan menyatakan kelebihan, kekurangan dan refleksi tentang tugasan individu saya yang bertajuk Fenomena Jenayah Mencuri dalam Kalangan Penduduk di Alustar, Kedah. Kelebihan tugasan ini ialah tugasan ini membantu memberi pendedahan dan kesedaran kepada masyarakat tentang faktor utama yang mendorong kepada jenayah mencuri serta kesan buruknya terhadap individu, keluarga dan komuniti. Dengan memahami punca dan akibatnya, masyarakat boleh mengambil langkah pencegahan yang lebih berkesan dan membina persekitaran yang lebih selamat. Kelemahan kajian ini pula ialah kajian ini menghadapi kesukaran mendapatkan data yang benar-benar tepat kerana ada maklumat yang sukar diakses, tidak didedahkan oleh responden atau responden mungkin tidak jujur kerana takut dikenakan tindakan undang-undang. Ini boleh menjejaskan ketepatan dapatan dan cadangan penyelesaian yang dikemukakan. Refleksi tugasan ini ialah ia memberi pengalaman berharga dalam memahami isu sosial dari sudut dari pelbagai sudut serta menekankan kepentingan kerjasama semua pihak dalam menangani masalah jenayah dalam masyarakat. Baiklah, sekarang saya akan membentangkan kelebihan, kekurangan dan refleksi tentang tugasan individu saya yang bertajuk konsep modernisasi dari perspektif fungsionalisme. Kelebihan kajian saya ini ialah kajian ini telah memberikan pemahaman yang menyeluruh tentang bagaimana modernisasi memberi kesan kepada masyarakat dari sudut perubahan sosial. Melalui penggunaan teori fungsionalisme, kajian ini berjaya menguraikan bagaimana pembayaran tanpa tunai serta pembangunan rumah taman dan hospital moden memainkan peranan dalam menyesuaikan fungsi institusi dengan keperluan semasa. Setiap perubahan sosial dianalisis sebagai mekanisme penyesuaian yang mengekalkan kestabilan sistem masyarakat. Kekurangan kajian saya ini ialah kajian ini memberi fokus tunggal kepada perspektif fungsionalisme. Hal ini menyebabkan analisis lebih bersifat normatif dan kurang kritikal terhadap kesan-kesan modernisasi. Selain itu, pemahaman yang dijalankan adalah bersifat deskriptif dan tidak disokong oleh data lapangan seperti temu bual atau soal selidik. Hal ini menjadikan dapatan kajian kurang mewakili pelbagai kelompok masyarakat, terutamanya golongan terpinggir dalam proses modernisasi. Refleksi saya selepas membuat kajian ini ialah saya lebih memahami bagaimana perubahan sosial berlaku dan bagaimana institusi sosial menyesuaikan diri dalam persekitaran moden. Saya juga menyedari bahawa teori fungsionalisme memberikan kerangka asas yang kukuh tetapi tidak mencukupi untuk menjelaskan keseluruhan realiti masyarakat masa kini. Di samping itu, kajian ini bukan sahaja mengukuhkan pemahaman saya terhadap modernisasi, malah juga membina keupayaan reflektif saya dalam menilai teori dan realiti sosial secara lebih kritis dan seimbang.